Okay, antara contoh-contoh bunyi belting. Bunyi belting biasa waktu pagi lah, ataupun bunyi tikus. Bunyi belting. So kalau dah panas, cara nak keluarkan dia, kita timbah air lah. Timbah air, dia akan keluarkan bunyi-bunyi yang tidak enak didengar. Okay, so bila dah ada bunyi macam ni, sama ada kalau belting tu baru lagi, kita boleh adjust. Kalau dah lama, kita boleh tukar belting tu. Dia bunyi belting ni dia akan kuat terutama sekali waktu pagi dan bila pemanduan waktu hujan, ataupun bila kita panggil spinning, antara on off aircon tu. So bila on aircon, enjin kita akan ada load sebab kat kompresor tu akan berat. Okay. Dia bila dia basah dia hilang kejap. Lepas tu bila dah kering nanti dia keluar. Dah kering sikit. Dia slip kan. Okey, macam mana? Dah dapat kena pasti kan bunyi belting yang berlaku pada enjin sewaktu pemanduan kita dalam keadaan sejuk ataupun pemanduan hujan. Okey, dalam keadaan kereta ni sebenarnya owner dia bawa dalam hujan dekat highway, tiba-tiba ada bunyi kruk tu kan. Ingat ada belting tercabut ke apa. Dan belting dia pun dah lebih 2 tahun, so boleh lah tukar. Kalau tengok lembut kan, kalau tak ada perubahan color, tak ada crack, kalau nak adjust boleh lah adjust. Itu solution dia. Tapi kalau dah kuning, pergi adjust, potensi bocor pula dah. Potensi dia crack dan putus tu tinggi. Dan kalau kita biar je terlalu lama, belting tu akan jadi macam overheat, ataupun dia akan makan dan menghakis puli, dia akan menghakis belting, dan itu akan menyebabkan belting putus juga. Dengan puli tu akan cepat makan lah. Belting baru tu pun akan cepat makan. So kalau nampak kesan bunyi macam ni, kalau boleh tukar kalau dah lama. Kalau masih baru tukar ada bunyi, maksud dia ketegangan tu tak cukup, so adjust balik. Dan kalau kita tukar baru tu, make sure adjust tu dengan cara betul. Jangan terlalu tegang, jangan terlalu kendur. Kalau terlalu tegang, dia akan mengakibatkan bearing-bearing pada komponen yang berputar itu cepat haus, ataupun dia punya tekanan kat bearing tu tinggi lah, merosakkan komponen lain. Okay. So seandainya ada bunyi-bunyi macam ni, dah bolehlah refer kat mekanik anda sebelum terlambat. Okay, sebab penjagaan yang betul akan meningkatkan jangka hayat kereta anda. Okay, sampai sini dulu video kita hari ni. Semoga perkongsian dan paparan kali ini bermanfaat untuk anda semua. Okay, semoga kita berjumpa lagi dalam video akan datang. Okay, stay safe. Okay, jaga diri baik-baik. COVID is real. Okay, semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.